Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat. Kali ini cikgu akan berkongsi dengan anda topik set tahun 5 iaitu berkaitan dengan jirim. Kita akan belajar unit 8 iaitu 8.1.1 menyatakan jirim wujud dalam keadaan pepejal cair dan gas. 8.1.2 mengelas bahan atau objek berdasarkan keadaan jirim. 8.1.4 mengiklak bahawa air boleh wujud dalam tiga keadaan jirim dengan menjalankan aktiviti. Apakah itu jirim? Jirim ialah bahan yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Semua hidupan dan bukan hidupan terdiri daripada jirim. Apakah keadaan jirim yang wujud di persekitaran kita? Di persekitaran kita, jirim wujud dalam tiga keadaan iaitu pepejal, cecair dan gas. Pasir ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan pepejal. Air laut ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan cecair. Angin ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan gas. Cuba anda perhatikan objek di sekeliling anda. Cuba nyatakan apakah objek yang wujud dalam keadaan pepejal, cecair dan gas yang ada di sekeliling anda. Anda boleh berikan jawapan anda di ruangan chat. Apakah keadaan jirim yang wujud di persekitaran anda? Anda boleh type di ruangan chat. Apakah sifat-sifat pepejal? Pepejal mempunyai jisim, mempunyai bentuk yang tetap, mempunyai isi padu yang tetap dan juga memenuhi ruang. Apabila pepejal diletakkan di atas alat penimbang, kita akan dapati bahawa alat penimbang akan menunjukkan sesuatu bacaan yang tertentu. Ini menunjukkan bahawa pepejal mempunyai jisim. Pepejal juga mempunyai isi padu yang tetap. Apabila kita masukkan sesuatu pepejal ke dalam air, kita akan dapati bahawa aras air itu akan meningkat. Contohnya seperti dalam gambar rajah ini. Apabila kita letakkan objek pepejal ini ke dalam air yang terkandung dalam silinder penyukat, kita dapati bahawa dua unit bacaan segatan ini akan naik sebanyak 2 unit. Okey, ini menunjukkan bahawa isi padu pepejal itu tetap. Pepejal juga tidak mengikut bentuk bekas kerana pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Guli memenuhi ruang bekas tersebut. Ini membuktikan bahawa pepejal memenuhi ruang. Apakah pula sifat-sifat bagi cecair? Cecair juga sama seperti pepejal. Cecair mempunyai jisim, mempunyai isi padu yang tetap. Tetapi, cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap. Mengapa? Nanti kita akan lihat. Dan, cecair juga bersifat memenuhi ruang. Apabila cecair kita letakkan di atas alat penimbang, kita akan dapati bahawa alat penimbang menunjukkan bacaan yang tertentu. Ini membuktikan bahawa cecair mempunyai jisim. Isi padu air kekal 100 ml apabila disukat dengan alat penyukat yang berbeza. Ini menunjukkan bahawa cecair mempunyai isi padu yang tetap. Bentuk cecair akan berubah mengikut bentuk bekas. Ini membuktikan bahawa cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap tetapi berubah mengikut bentuk bekas yang diisinya. Cecair memenuhi ruang dalam setiap bekas yang diisinya. Sifat-sifat gas pula ialah mempunyai jisim, tidak mempunyai isi padu yang tetap, tidak mempunyai bentuk yang tetap dan juga memenuhi ruang. Apabila kita menjalankan satu eksperimen menggunakan dua belon yang sama saiz, salah satu daripada belon kita cucuk dengan jarum dan kita biarkan selama beberapa ketika, kita akan dapati salah satu daripada belon akan menjadi semakin kecil seperti dalam gambar rajah ini. Ini membuktikan bahawa gas mempunyai jisim. Gas boleh dimampatkan dengan mudah kerana tidak mempunyai isi padu yang tetap. Gas juga tidak mempunyai bentuk yang tetap seperti cecair dan gas akan mengikut bentuk bekas yang diisinya.
Okey, apabila kita meniup balon, kita akan dapati bahawa saiz balon semakin lama semakin bertambah. Ini menunjukkan bahawa gas memenuhi ruang di dalam balon. Secara kesimpulannya, pepejal mempunyai bentuk yang tetap, mempunyai jisim, mempunyai ruang. Sebagai kesimpulannya, pepejal mempunyai bentuk tetap, mempunyai jisim, memenuhi ruang dan mempunyai isi padu yang tetap. Cecair tidak mempunyai bentuk tetap, mempunyai jisim, memenuhi ruang, mempunyai isi padu yang tetap. Gas tidak mempunyai bentuk yang tetap, mempunyai jisim, memenuhi ruang dan mempunyai isi padu yang tetap. Air boleh wujud dalam tiga keadaan jirim, iaitu pepejal, cecair dan gas. Pepejal apabila dipanaskan akan mengalami proses peleburan dan akan bertukar menjadi cecair. Cecair apabila dipanaskan sama ada melalui pendidihan atau penyejatan akan bertukar menjadi gas. Apakah perbezaan di antara pendidihan dan penyejatan? Pendidihan berlaku pada suhu 100 darjah Celsius, manakala penyejatan berlaku pada sebarang suhu. Gas akan mengalami proses kondensasi dan akan bertukar menjadi cecair. Cecair yang kehilangan haba melalui proses pembekuan akan bertukar menjadi pepejal. Matahari merupakan sumber tenaga utama yang membekalkan haba kepada bumi. Haba yang diterima menyebabkan air di permukaan bumi menjadi panas. Air ini akan tersejat naik ke udara sebagai wap air. Wap air yang terkumpul akan membentuk hujan. Awan akan menjadi semakin berat apabila semakin banyak wap air bergabung. Dalam satu tempoh masa, awan akan terkondensasi menjadi hujan dan proses ini akan berulang lalu membentuk kitaran air. Kitaran air semula jadi ini sangat penting untuk mengawal keseimbangan air di persekitaran. Mari kita jawab latihan ulang kaji. Matahari merupakan sumber tenaga utama yang membekalkan apa? Membekalkan haba kepada bumi. Haba yang diterima menyebabkan air di permukaan bumi menjadi, apakah jawapannya? Menjadi panas. Air akan tersejat naik ke udara sebagai wap air. Wap air yang terkumpul akan membentuk awan. Awan akan menjadi semakin berat apabila semakin banyak wap air bergabung dalam. Okey, tertinggal M di situ. Dalam suatu tempoh masa, awan akan terkondensasi menjadi apakah yang akan berlaku? Menjadi apa? Menjadi hujan. Air hujan ini akan mengalir semula ke tasik dan ke laut di permukaan bumi. Proses ini akan berulang lalu membentuk kitaran air. Kitaran air ialah pergerakan air dari permukaan bumi ke udara dan kembali semula ke mana? Ke permukaan bumi. Baiklah, itu saja perkongsian cikgu pada kali ini. Semoga dapat memberikan manfaat buat semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi di lain masa. Bye-bye semua.